Assalamualaikum semua. Jom kita masak singgang merah daging. Masukkan daging yang dipotong kecil ke dalam periuk. Masukkan bawang merah, bawang putih, halia, lengkuas, asam keping dan cili padi. Masukkan ketumbar, lada hitam dan gula Melaka. Masukkan air yang secukupnya. Masukkan cili kering dan cili kering kisar. Masukkan garam dan perasa. Biarkan mendidih hingga daging empuk. Siap dihidang. Selamat mencuba.